luz está bien. Buti y el AE. Vamos a pan, Dinés. Dos. Pinter. Ah. Solo que. Nene, Dinés, Nene, Sampet, Sampet. Nene. Bad, bad. Ah, that's a bad. Cough what? Then I get to, ah, then there. So, kind of lang. So, lagi, lagi. So, lagi, lagi. So. Good boy. Good boy. Sudah kau betul minuman Mountain Dew. Kau betul.